yang saya tak akan tolak ansur, kita akan guna dana untuk tolong rakyat Kemaman dan rakyat Terengganu. Sebab itu saya datang, Tuan Raja Effendi, beri sokongan kepada beliau dan minta Kemaman pecah rekod. Angkat seorang yang telah berjasa kepada negara. Saudara, Panglima Angkatan Tentera ini bukan calang-calang orang. Nak naik itu dia lalui pelbagai ujian dan rintangan. Dia kena ada rekod yang sangat cemerlang sebelum diangkat. Menteri Pertahanan kepada Menteri, Perdana Menteri kepada Yang Tuan Agong. Yang Tuan Agong perkenan bagi pihak Raja-Raja Melayu, terangkat dia sebagai Panglima Angkatan Tentera. Dan rekod beliau sebagai Panglima Angkatan Tentera itu rekod yang baik, yang tidak ada cacat celanya. Sekurang-kurangnya orang Kemaman ingat Kemaman, betul? Lebih daripada itu, ingat dan kenang jasa orang yang menjaga, pertahankan bumi bertuah, setiap inci bumi bertuah ini. Jadi saya harap dan insya Allah dengan kedudukan beliau seperti disebut oleh Mak Sabu tadi, saya percaya kalau dia jadi ahli parlimen, takkan nak jadi macam ahli parlimen biasa. Dia tentunya bagi tugas supaya hubungan dengan kerajaan dan Perdana Menteri baik. Jadi ingat saudara, kita pastikan kemenangan calon Barisan Nasional nombor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih diucapkan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri kita.